Dia memang kena make up simple macam ni. Luar the standard je. Maknanya depan belakang apa semua memang rupa Myvi tu lah. Standard tu ialah standard. Ini yang paling penting ni. Oh. Kunci. Buka. Tekan-tekan je. Ini wajib dalam poket. Kalau tak ada tak boleh tekan juga tu. Buka aircon dululah. Panas gila kat luar hari ni ya. Aduh. Tapi itulah tengok ni. Dashboard Hana macam mana. Lepas tu ramai yang tanya apa nak masuk dekat Myvi first model lah. Tahun 2005 sampai 2011. Mana boleh nak pakai dashboard ni rasanya. Tak tahulah orang lain buat kot boleh kot. Punca dia jadi pasal Hana ni. Ha. Okay, dia asal dia manual. Manual nak convert ke auto. Maknanya kalau nak kacuk-kacuk wiring daripada manual pergi jadi auto tu, tu leceh tu. Leceh tu tak apa, takut problem pakai kereta. Pendek kata alang-alang ambil habis terus. Ah, kecuali body part depan belakang tu. Sebab body part depan belakang tu melibatkan kesalahan. Enjin ni 1.3. Kod enjin dia bukan K3 lah. 1NR. Auto lah. Bahagian enjin ni pun kira komplit lah. Maksudnya daripada radiator ke apa benda ke gearbox ke drysup sampai ke bawah apa benda semua tu lower arm ke. Sekali. Yang paling penting urusan endos siap. Ah, tak payah nak pening-pening, tinggal bawa je. Yang penting rotek kena ada. Tu je.